been dancing for so long under the stars. I feel that the grass will cut. Hey guys, welcome back to my YouTube. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, vlogging sekejap je hari ni. Sebab hari ni aku dengan kakak aku nak pergi pick up something. Dekat title lah kan, dah tahu kan apa kan. Okay, so sekarang ni kita nak pergi corporate. Kita nak pergi machines, nak ambil iPhone 13. Tapi that's not my phone, my sister's phone. But nanti aku pun akan buat unboxing juga aku punya lah. Okay, so stay tune, jom kita pergi. Yeah, dah sampai parade. Kita dah sampai dekat parade. Now nak cari parking kejap dekat basement. Outfit of the day. Outfit tag. Alamaknya nak tengok iPhone 13 warna pink. Sama tudung. Semua pink hari ni. Sama dengan iPhone. Dah dekat dalam parade. Dah nak dekat machines dah. Machines. Dah excited dah. Team Pro Max Sierra Blue. Yang ni gold. Okay lah, excited lah. Sangat-sangat excited. Oh my god, orang ni. That's the iPhone. That's the iPhone. Cak. Cak. Sony lah, iPad mini. The new iPad mini yang I got. Cantiknya lavender. Lawa gila. Dah. Okay lah. Cheers. Self reward. Self reward itu. iPhone 13 guys. Ini hari Jumaat tau. Rushing gila. Balik ni nak pergi Jumaat pula. Tu nanti phone aku nak sampai juga. Aku tak belikan machine sebab tak dapat free gift. Aku beli kat Lazada. Phone aku sama je tapi warna putih. And aku beli kat Lazada sebab dapat free adapter dengan earphone. Lagi baloi kan. Okay guys, so currently I'm at home right now and tada. So phone aku pula dah sampai from Lazada. Tadi kan aku pergi pick up phone kakak aku dekat machines Hippoprate. And my phone dah sampai. So kejap lagi kita orang akan unboxing iPhone sama-sama. Kakak aku warna pink, aku punya warna starlight. Jom buka kotak. So tahu tak sebab apa aku beli kat Lazada? Sebab alah, aku dapat free gift. Weh, tapi kotak dia kotor lah. Kotak dia kotor. Alah, tahulah free gift tapi tapi takpelah. Tak nak komplain sebab benda free kan. So yang ni earpod. Oh, earpod dia okey, tak kotor. Tapi dia punya adapter ni kotor. Okay guys, so tada! This is the iPhone. Okay, aku ambil warna starlight. Kakak aku ambil warna pink. Cantik warna putih. Alhamdulillah, self reward for this year. Hari tu pun dah self reward MacBook, lepas tu ni iPhone pula. Alhamdulillah, syukur rezeki. Okay, so aku ambil 128 starlight. Okay, kat belakang dia full tab. So sekarang iPhone dah tak ada plastik. Dia macam nak reduce plastic waste macam tu lah. So korang just tarik je untuk unboxing. Hai semua. So tada! So kita orang nak unbox our phone. So first earphone dengan charger yang aku dapat beli from Lazada. So ni phone, my phone.
This is my sister's phone. So nak buka. Siapa buka dulu? Okay. So buka dia macam ni. Nampak? Korang just tarik. Okay. Ni jadi kat atas ni kat bawah. Nampak dia tarik. Okay. Ni bawah dia pula. Sabar sekejap, jangan buka. Jangan buka lagi ke tak? Okay. Dia punya bawah. Tada. So Apple nak jimat plastik lah katanya. Tak ada plastik dah kotak. Sikit lah. Unbox macam ni. Tada. Okay lah, tunjuk ke macam hatinya. Subhanallah. Wih lawanya. Eh guys, sumpah lawa gila. Beza eh warna dia. Nampak walaupun beza kan. Walaupun pink hampir ke putih. Tapi dia tak sama dia putih. But still pink dia cantik. Wih lawa, angkat phone. Alhamdulillah. Wih cantik. So basically aku punya ni starlight tau. Dia bukan warna putih silver, tapi dia warna putih and tepi dia ni macam gold. Kalau korang nampak dia macam warna gold sikit. Dia macam warna gold lah. Macam yang ni dia fully pink. Tepi pink, belakang pun pink. So jap tunjuk apa yang dapat dalam kotak. So nothing else. Korang just dapat charger, kabel. That's why kena beli charger, kepala charger asing. Tapi aku dapat free. And then ni ada manual guide. So manual guide dia simple macam biasa. Korang kena buat SIM ejector. Lepas tu ni, apa yang jatuh tu? Lepas tu ni, apa korang panggil? Manual dia lah, senang cerita. Semua ni manual dia. And then korang dapat satu Apple sticker. Satu je. Dua. Ya, dulu dua. Sebab dua. Sekarang kotak dah nipis. So korang akan dapat satu sahaja ya. Okay. Weh, nak cabut pula. Okay, dah cabut lah. Buka. Jom. Cakap banyak. Okay, jom. Satu. Jom. ASMR. Dekat sikit kamera. ASMR. Wih cantik wih. Wih sumpah cantik. Alhamdulillah ya Allah. Satu, dua. Haa. Down guys, down. Wih hello cantik. Hello. Hello. Wih sumpah. Wih lawanya. Tengok, as you can see, dia punya notch apa kecil. Dia punya notch dah kecil, tak macam iPhone yang lama. iPhone yang lama dia punya notch besar. Yang ni dia dah 20% kecil lah Apple kata. So this is my first time pakai iPhone yang OLED screen. Sebab before ni aku pakai iPhone 11, screen LCD biasa je kan. Cantik guys dia punya screen. Hello. Swipe up. Okay. So sekarang ni nak pilih punya bahasa. We choose English. Lepas tu Malaysia. Okay nampak tak? Ni Malaysia. Setting language. Okay, so sekarang ni aku nak set up kejap. Sekejap lagi aku akan tunjuk. Okay, so ni phone aku ni. Phone kakak aku nampak warna pink dia tak obvious sangat. Tapi still cantik lah pink dia. Nampak tak beza dua-dua ni? Putih dengan pink. So guys, dia ada yang baru ni tau. Yang photographic style tu lawa gila. Korang boleh choose style. Wih cantiknya. Lepas tu the best features yang ada is cinematic video. Cantik guys. Okay guys, so sekarang ni dah malam.
Yeah, aku dah settle set up aku punya iPhone 13. Okay, so sumpah aku suka gila punya warna dia, cantik. Dia warna putih dengan gold. So memang aku puas hati lah beli phone ni dengan kamera dia. Cantik gila kamera dia. Nanti aku akan letak some macam example. Macam contoh ni je. Zoom lah pula. Alah, hai. Ni contoh aku selfie dengan kucing aku. Cantik gambar dia. Memang dengan cinematic dia nya memang lawa gila guys. Okay. So that's all for this unboxing video. Kalau korang baru dekat channel aku ni, jangan lupa tekan subscribe and like this video. Again, kalau korang ada apa-apa nak komen, boleh komen dekat bawah. So thank you so much sebab tengok sampai habis. See you guys in my next video. Okay, bye.